Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Alhamdulillah. Macam biasa, hari ini kita nak belajar sedikit berkenaan aa, nafkah isi dan nafkah anak. Bagi mereka yang ingin mendapatkan aa, jumlah nafkah isi yang tepat dan juga nafkah anak, so anda sepatutnya pergi ke mahkamah syariah. Aa, isi borang, permohonan dan sebagainya. Dan sekiranya aa, ada penyelesaian melalui suluh so cepatlah prosesnya kan aa, sebab ada kesepakatan dari segi jumlah contoh nafkah isteri berapa 500 700 1000 2000 3000 itu juga nak anak. Seorang so, orang anak berapa? 300, 500, 1000, 4000 dan jumlah sebesar-besarnya. Wallahu alam sebab isu nafkah ni bergantung kepada kemampuan suami dan juga gaya hidup sebuah keluarga. Ha, sebab kita setengah orang uh, isi rumah mungkin sedikit anak dua, tiga orang, anak seorang, Nah uh, isi seorang. Ha, mungkin jumlah tiga, empat ribu tu biasa. Ha, dan banyak kes yang saya bawa bagi kita tiga ribu dah cukup. Dah, kan? Ada orang tak cukup? Lima ribu, sepuluh ribu, sembilan ribu ah ha, sebab tu kena ikut kemampuan suami juga dan juga gaya hidup dan juga isi rumah dalam rumah kita tu. Ah ha, takkanlah seorang anak 100 200 kan ah ha, mengikut cara kita makan kita apa, ha, tempat tinggal macam mana, ah ha, api elektrik, ha, kemudian pakaian, penitikan, ha, pendidikan, ha itu meliputi dalam isu nafkah anak. Ha, bagaimana kita nak buat Kita kena Falkan ke mahkamah syariah Sama ada Melalui pegawai syariah macam kami ha, Supaya anda dapat Khidmat nasihat dan panduan ha, Memudahkan Proses di mahkamah syariah Okay Isu Nafkah isteri dan juga nafkah anak ni Dah menjadi Kebiasaan lah ha, Saya dah biasa buat ini. Ada setengah orang dia falkan ke Untuk nafkah Dapatkan nafkah isteri anak dengan jumlah yang tidak munasabah. Ha, jumlah yang di bawah kemampuan suami. Ha, dan juga ada juga yang saya lihat kadang-kadang nafkah tu sebab semuanya melalui proses. Sebab kita kena buktikan sekiranya tidak mendapat kesepakatan jumlah yang sepatutnya dibayar oleh pihak suami atau bekas suami. So, kita juga kena kemukakanlah risik-risik. Ha, dan juga pembayaran kita buat untuk setiap bulan. Jadi, bolehlah kita melihat sendiri betul atau tidak jumlah yang kita mohon di mahkamah. Contoh katalah RM5,000. Okey. Apa belanja yang kita keluarkan untuk RM5,000? Contohnya, okey, untuk rumah, beg api, bilik air, mana risik dia? Ha, makan, ha, lepas tu, transport, minyak, dan sebagainya. Macam-macam lagi, kan? Eh? Yuran, sekolah anak-anak. Semuanya, perlu juga adalah pembuktian ya, iaitu sisi pembayaran kena kemukakan ke mahkamah. Ini isu sekiranya sampai berlanjutan hingga bicara. Okey. Kesimpulannya saya nak bagi tahu sini perintah nafkah anak ni perlu sangat. Ha, sebab bagi memudahkan ha, setengah orang kita faham ha, suami dia payah nak bagi duit. Okey. Cara macam mana kita buat potongan gaji. Ha, ini bagi mereka yang kerja gaji lah. Ha, kita boleh mohon ke mahkamah. Ha, terus dimasukkan ke dalam akaun kita melalui potongan gaji. Ha, ini tak boleh lagi. Ha, okay. Dia ada banyak cara lah ha, untuk mendapatkan nafkah anak ni direct daripada potongan gaji suami ataupun kena buat potongan terus kepada akaun bank. Ha, dia ada proses banyak macam proses lah. Okay. Jadi pada mereka yang ialah kalau, kalau, kalau macam tentera kan dia dah ada potongan sendiri untuk isi dia dan anak dan juga uh, ibu kepada anggota kan. Jadi tak semua uh, <coughs> penjawatan dia dah siap-siap untuk potongan kecuali tentera lah. Ha, okay. Bagi mereka yang kerja kerjaan kita mohon untuk buat potongan gaji. Direct. Ha. Okay, saya faham isu nafkah ni buat duit ni banyak sangat kes ke mahkamah kan payah sangat ha, bekas suami atau suami untuk menyediakan nafkah secukupnya jadi cukup untuk hari ni insyaAllah sekiranya ada manfaat Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih